147 notis penolakan masuk ke atas individu yang datang dari Wuhan dan wilayah Hubei di China sudah dikeluarkan Kementerian Dalam Negeri KDN melalui Jabatan Immigration sejak 27 Januari hingga semalam. Ia merupakan tindakan yang diambil berpandukan keputusan daripada Kementerian Kesihatan bagi mencegah penyebaran wabak novel coronavirus. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, dalam tempoh tersebut, seramai 65 individu tidak dibenarkan memasuki negara melalui pintu masuk di Pelabuhan Klang, diikuti Kompleks Sultan Abu Bakar 30 orang. DKLIA2 pula merekodkan sejumlah 14 orang tidak dibenarkan memasuki negara ini. Jadi kami di peringkat Jabatan Immigration di bawah KDN berpandu kepada keputusan yang dibuat oleh pihak Kementerian Kesihatan. Jadi hanya bila Kementerian Kesihatan kata perlu kita kontrol, maka kita gunakan kuasa Akta Immigration untuk mengenakan sekatan macam kes yang telah kita putuskan, iaitu dari Wuhan dan Hubei. Jadi setakat hari ini dia masih kekal sehingga ada isyarat daripada Kementerian Kesihatan ini agak tahapnya sudah dianggap lebih berbahaya, maka barulah itu. KDN melalui Jabatan Immigration juga katanya tiada keperluan untuk menyekat kemasukan warga China selain dari Wuhan dan wilayah Hubei. Bagaimanapun, segala keputusan mengenai sekatan disebabkan coronavirus masih berpandukan persefahaman dengan Kementerian Kesihatan. Tan Sri Muhyiddin sebelum itu mengadakan lawatan ke Kompleks Custom, Immigration dan Quarantine di bangunan Sultan Iskandar. Beliau mencadangkan agar alat pengimbas haba bagi mengesan simptom seperti demam dapat ditambah di kompleks berkenaan. Berikutan jumlah kemasukan pelawat yang ramai di pintu masuk itu. Dalam masa sama, KDN juga tiada halangan bagi sambutan Festival Cinggir daripada dijalankan Februari ini, terutamanya di Johor Bahru.